Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Nama saya Dayang Halia Nur Safika Mutimat dari Sekolah Kebangsaan Kota Batau, wilayah Persekutuan Labuan. Bunga melati di atas bara, harum mewangi di tepi laman. Sejarah bangsa warisan negara menjadi pedoman sepanjang zaman. Hadirin yang saya hormati sekalian, pernahkah kita terfikir bagaimana kerajaan yang megah dan masyhur pada hari ini berbelah? Siapakah tokoh yang dikaitkan dengan pembukaan kerajaan tersebut? Dan apakah nilai yang boleh kita pelajari daripada kisah yang diwariskan sejak ratusan tahun dahulu? Persoalan-persoalan inilah yang membawa saya mengenali sebuah karya agung Melayu yang sangat menarik, yaitu Hikayat Erong Mahawangsa, karya agung dalam sejarah Kesultanan Kedah. Buku ini diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka dan dijual pada harga Rp28. Buku ini menghimpunkan berbagai manuskrip hikayat Erong Mahawangsa yang telah dikaji dan disusun oleh para sarjana bagi memelihara khazanah kesusastraan dan sejarah Melayu. Hadirin sekalian, buku ini bukan sekadar cerita lama. Sebaliknya, buku ini merupakan antara karya agung yang memperlihatkan asal-usul dan perkembangan awal mula Kesultanan Kedah, salah sebuah kerajaan tertua di alam Melayu. Melalui pembacaan buku ini, saya tertarik dibawa mengikuti kisah seorang tokoh yang bernama Erong Mahawangsa, seorang pemerintah yang digambarkan memiliki sifat kepahlawanan, kebijaksanaan, dan kepemimpinan yang tinggi. Kisahnya bermula apabila beliau dipaksa mengikuti rombongan dari raja dari Rom menuju ke China bagi menyatukan dua buah kerajaan besar melalui perkawinan di raja. Namun, dalam pelayaran tersebut, rombongan mereka telah diganggu oleh seekor garuda sangat besar dan ganas. Bayangkan, langit yang cerah bertukar mendung, ombak lautan bergelora, jeritan para pelayaran bergema di tengah samudera. Ketika semua orang dilanda ketakutan, muncul seorang pemimpin yang sanggup tenang dan berani menghadapi ancaman. Tokoh itu ialah Erong Mahawangsa. Beliau tidak melarikan diri, beliau tidak menyerah kalah. Sebaliknya, beliau bangkit memimpin tenteranya demi menyelamatkan rombongan tersebut. Selepas peristiwa itu, beliau dikatakan membuka sebuah kerajaan baru yang kemudiannya berkembang menjadi Kesultanan Kedah yang terkenal sehingga ke hari ini. Hadirin yang saya hormati, apa yang paling menarik perhatian saya ialah watak Erong Mahawangsa sendiri. Beliau bukan sekadar seorang pemerintah yang memerintah dari istana, malah sanggup menghadapi cabaran bersama rakyat dan tenteranya. Melalui watak beliau, saya memahami bahwa seorang pemimpin yang sebenar bukanlah orang yang berada di belakang ketika kesusahan, tetapi orang yang berani tampil ke hadapan ketika rakyat memerlukan pertolongan. Tema utama yang disampaikan dalam hikayat ini lebih pada kepemimpinan dan keberanian. Selain itu, terdapat juga nilai-nilai murni seperti kebijaksanaan, amanah, tanggung jawab, semangat juang, kesetiaan, dan kecintaan terhadap tanah air. Hadirin sekalian, apakah impak yang saya peroleh melalui pembacaan buku ini? Saya belajar bahwa kegemilangan sebuah tanah air tidak lahir dengan mudah. Sebaliknya, ia diminah melalui usaha, pengorbanan, dan semangat juang generasi terdahulu. Saya juga menyadari bahwa sejarah bukan sekadar kisah yang mampu melampau, tetapi merupakan cermin yang membentuk identiti dan jadi dari seluruh bangsa. Mengapa Anda perlu membaca buku ini? Karena buku ini bukan sahaja memperkenalkan kita kepada sebuah karya agung Melayu, malah mengajak kita menghargai perjuangan nenek moyang kita dalam membina sebuah tenduan yang gemilang. Akhir kata, Erong Mahawangsa bukan sekadar nama dan sebuah hikayat lama. Beliau merupakan simbol keberanian, kepemimpinan, dan semangat berjuang peradaban. Melalui karya agung, saya belajar bahwa sejarah bukan hanya untuk dikenang, tetapi untuk difahami dan dijadikan pedoman dalam kehidupan. Karena bangsa yang mengenali sejarahnya ialah bangsa yang akan lebih melihara masa depannya. Sekian, terima kasih.